Selangor telah membangunkan koridor utiliti Selangor Kusel sejak 2020 bagi menyelaras dan menyusun sistem pemetaan utiliti di bawah tanah negeri itu. Menteri Besarnya Datuk Seri Amiruddin Syari berkata agensi berkenaan juga bertujuan mengetahui dan mengenal pasti sebarang insiden luar jangka yang berlaku di bawah tanah. Jelasnya, Kusel yang berada di bawah Menteri Besar Selangor atau MBI memainkan peranan membantu dan memudah cara pihak berkuasa negeri, PBT dan pihak berkuasa jalan dalam perancangan kemudahan awam serta laluan utiliti sama ada di lokasi sedia ada atau dalam kawasan pemajuan baru. Tambah beliau, insiden tanah jerlus di Masjid India adalah peringatan kepada semua, khususnya pihak berkuasa tempatan PBT untuk terus memberikan perkhidmatan yang terbaik. Dalam kejadian pada Jumaat lalu, mangsa yang merupakan pelancong dari Kupam, Andhra Pradesh dikenali sebagai Vijaya Lakshmi, 48 tahun, hilang selepas terjatuh ke lubang sedalam 8 meter susulan insiden tanah jerlus di Masjid India pada 8.22 pagi. Wanita itu yang berada di negara ini bersama keluarga untuk melancong sedang berjalan di kawasan berkenaan untuk ke sebuah kuil berhampiran bagi bersarapan sebelum kejadian.